Pontian ni ada kaitan dengan Pontianak ke? Ramai sangka seram, tapi cerita sebenarnya lain. Pontian ialah daerah di Johor yang terkenal dengan laut, kelapa dan kampung nelayan. Ada teori lama kata nama Pontian ni dikonvert dari perkataan lama, perhentian, tempat kapal pedagang berhenti. Tapi ada juga cerita rakyat yang kaitkan nama Pontian dengan Pontianak kerana dulu kawasan ni hutan paya. Hari ini, daerah Pontian lebih terkenal dengan hasil laut, nanas dan makanan laut segar. Kalau korang datang Pontian, yang bahaya bukan Pontianak, tapi makan seafood sampai kenyang gila. Jadi korang rasa nama Pontian ni datang dari nama perhentian ke atau Pontianak? Cuba komen.